Hey guys, welcome back to Hype Channel. Nama aku Subhan. So, hari ni kita tak ada video makan-makan. Hari ni kita buat video pasal ni handphone baru Realme ni, Realme 5 Pro ni. Dia baru masuk Malaysia 10 bulan 10 itu. So, Realme 5 Pro ni dia yang best. Realme 5 Pro ni dia ada 48 megapiksel quad kamera guys. Lepas tu dia ada fast charge 3.0. Lepas tu Realme 5 Pro ni memang aku rasa memang power sebab ramai review kat luar tu aku tengok dia orang kata memang gempak. So kita pun rasa macam nak tengok apa yang best Realme 5 Pro ni. So jom kita saksikan dulu. Alright guys, so aku dah unboxing Realme 5 Pro ni. So Realme 5 Pro ni yang ada kat aku ni color crystal green So dia quad camera. Lepas tu dia 48 megapiksel, dia punya main highlight dia lah, kamera dia. Lepas tu yang ni 8GB RAM, internal dia 128GB. So boleh juga kau masuk memory card. So ada external storage lah dengan dual SIM macam biasa. Lepas tu chipset yang dia guna dalam Realme 5 Pro ni adalah Snapdragon 712 AIE. Lepas tu dia ada VOOC fast charge. Lepas tu ni ada Type C punya connector. So dia guna port Type C Dulu Realme 3 Pro guna USB biasa tu, micro USB. So sekarang ni dia dah upgrade ke Type C. So memang bagus lah, aku suka sangat Type C ni. Depan dia pula 16 megapiksel, sensor Sony IMX471. Tak silap aku 471. Lepas tu dia ada water drop punya notch lah, memang design dia agak cun. Kau tengok depan dia. Masa belakang dia ni pun design gunakan macam macam diamond sikit. Lepas tu yang ni adalah plastik yang sebenar, bukannya kaca. Walaupun nampak macam kaca tapi still cun. Lepas tu dia macam biasa ada fingerprint magnet lah. So kalau kau pakai, kau rasa dia terpakai casing lah. Dia menggunakan color OS based on Android Pie lah. Lepas tu dia ada kamera dia pula. Yang first ni wide angle lens. Lepas tu yang ni 48 megapiksel. Lepas tu portrait lens. Lepas tu ni macro lens. Okay, aku ada selitkan beberapa sampel kamera. So jom kita tengok sampel kamera. Okay guys, so sekarang ni kau tengah tengok rakaman Realme 5 Pro punya kamera belakang. So kau boleh nilai macam mana kualiti video dia yang kau tengah tengok sekarang ni. Okay? Okay, sekarang ni aku pula tengah test kamera depan Realme 5 Pro ni. Kau boleh tengok kualiti dia macam mana. So ni member aku, dia lah owner phone ni. So jom kita next.
Okay, kau dah tengok tadi apa yang Subhan cerita semua. Dia dah unboxing, dia cerita spek dia semua. So, kau rasa berbala tak kalau kau beli Realme 5 Pro ni? Ha? Kau nak tahu? Dengan kau dapat 4 kamera, 8GB RAM, 128GB Snapdragon, apa lagi tak cukup? Bagi aku dengan harga 109 dah cukup bagus lah tu. So, aku boleh recommendkan kau boleh beli phone ni untuk korang pakai. Okay, so itu saja untuk video kali ni. Jangan lupa like. So, kau jangan lupa like, share dan subscribe untuk video akan datang. Okay, bye.